Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sekejap ya, kita tunggu yang lain dulu baru kita mula lagi insyaAllah. Okay, start. Tak boleh kita open dulu. Kita selawat banyak-banyaklah sikit kan. Sebentar aku tunggu kawan ni insyaAllah. InsyaAllah bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Ustaz. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Insya-Allah kita mulakan kelas Al-Quran kita pada pagi Jumaat yang baik dan mulia ini dengan membaca umul kitab Al-Fatihah dan berselawat maaf dan berselawat sebanyak 7 kali insya-Allah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Okey, baik insyaAllah. Sekarang 8.41. InsyaAllah nak bagi masa untuk anak-anak ustaz semua. Luaskan niat insyaAllah. Okey, niatkan. Ya Allah, sahaja aku menghafaz, aku tasmik, aku masuk kelas Al-Quran pada hari ini keranamu, Ya Allah. Okey, semoga dengan hafazan, dengan hafazan aku ini, aku boleh jadi manusia yang lebih baik, kan? InsyaAllah. Dan semoga aku jadi orang yang bermanfaat untuk agama Islam, ya, untuk seluruh, ya, seluruh umat insya-Allah. Okay, niatkan sekarang. Tak kisah ya apa-apa yang tu nak niat, nak niatkan sendiri, nak tambah ke boleh, tak ada masalah. Okay, 1 minit insya-Allah. 842 sampai 843 insya-Allah. Luaskan niat. Okay, pejam mata, letak tangan kat dada, luaskan niat antum. Ya, macam mana cakap tadi insya-Allah.
Ya, imam baiki, luaskan ya entah. Ha. Imran dah niat, dah niat dah? Okey. Okey dah, alhamdulillah. Okey, silakan Imam Baiki bagi tahu ayat ya. Insya-Allah. Ayat 8 hingga ayat 11. Okey, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana la tuzigh qulubana idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana innaka jami'un nasi liyaumin la raiba fih. Inna Allah la yukhliful mi'ad. Inna allazina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala wala auladuhum minallahi syai'a wa ulaika hum waqudun nar. Kada bi ali fir'aun wallazina min qablihim kazzabu bi ayatina fa'akhazahumullahu bidhunubihim wallahu shadidul iqab. Okay, sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah untuk next week, untuk naik cuti next week pula. Ayat 12 hingga ayat 15. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Qul lillazina kafaru satughlabuna wa tuhsaruna ila jahannam wa bi'sal mihad. Qad kana lakum ayatun fi fi'ataini al-qata. Fi fi'ataini. Fi fi'ataini al-taqata. Taqata. Taqata. Fi'atun tuqatilu fi sabilillahi wa ukhra kafiratun yarawnahum mislaihim ra'yal 'ain. Wallahu yu'ayyidu binasrihi man yasha'. Inna fi zalika la'ibratan li'ulil absar. Zuyyina lin-nasi hubbus shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati minaz zahabi wal fiddati wal khayli musawwama wal an'ami wal hars. Zalika mata'ul hayatid dunya. Wallahu indahu husnul ma'ab. Kul nabbi'ukum bikhairin min zalikum. Lillazina taqaw inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa azwajum mutahharatu wa ridwanum minallah wallahu basirum bil ibad. Okay, baik. Sadaqallah Aziz. Okey, Imam Baiki, terima kasih. Selamat bercuti. Assalamualaikum. Ya Ar-Razi. Ayat 83. Ayat 83. Silakan. Aku
بسم الله الرحمن الرحيم. فقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وآتوا الزكاة Ya, macam tu ya. Alright. Ni banyak sikit lah cuti seminggu. Suma tawallaitum sampai sebelah ya. Sampai 84 boleh. Cuti seminggu kan. Cuti cuti lama kan. 7-8. 7-8-9. Cuti 9 hari. Eh? Boleh lah kot. InsyaAllah. Silakan. Suma. ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم مؤلمون. وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تُخْرِجُونَ أَنفُسَكُمْ مِنْ دِيَارِكُمْ وَأَنْتُمْ وَأَنْتُمْ Okey, baik. Subhanallah ni. Terima kasih. Assalamualaikum. Selamat bercuti. Okey, Iskandar. Assalamualaikum, Ustaz. Ya, Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Silakan. Ayat 90. Silakan, insyaAllah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جاءكم موسى بالبينات وتقوم الحق وأن ayat berapa tadi? Ayat 90. Ya, ayat 92. Ayat 92. Okay, lain sekali ya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلقد جاءكم موسى بالبينات وتكتم okay, رشاد silakan. Ayat 197-198. Silakan, Syakwa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات فما فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. آمين. Okay, baik. InsyaAllah untuk naik cuti. 199, 200. Habiskanlah. Lepas tu dua. Boleh. Ya. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Summa afidu min haythu afadannasu wastaghfirullah. Innallaha ghafurur rahim. Fa'idha qadaytum manasikakum fadhkurullaha kadhikrikum abaakum aw ashadda dhikra faminan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya
وما له في الآخرة من خلاق ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. Okay, sadaqallah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ra'id, Rayyan. Assalamualaikum, Ustaz. Ya, waalaikumsalam, Tuan. Ayat 166, ya, Ustaz. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Iz tabarru' alladhina nattubi'u minal ladhina attaba'u wara'u al-azaba wa taqat ta'at bimul asbab. Salakallahu alaikum. Asbab. Qalqala. Asbab. Kita esok. Ayat 167 167 168 169 168 169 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
النار يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين إنما يعمركم بالسوء والفحشاء إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. Okay, Imran. Terima kasih, Ustaz. Ini saya ayat 187 sampai minal fat. Silakan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Illa lakum lailatas syamu rafasi illa nisa'ikum. Kunna libasun lakum wa'antum libasun lahun. Alimallahu Alimallahu annakum kuntum takhtanu anfusakum fataba alaykum wa'afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataballahu lakum فَكُلُوا وَاشْرَبُوا حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَهُمُ الْخَيْطُ الْأَبْيَضُ مِنَ الْخَيْطِ الْأَسْوَدُ مِنَ الْأَسْوَدِ أَسْوَدُ مِنَ الْفَجْرِ. Okay. Untuk naik cuti, insyaAllah. Cuti ambil ayat 100 187 yang bawah sampai cepat. Janganlah macam tu. Ready awal-awal. Yang lain tu ready. Bila tanya je tasmiq apa, cepat. Jangan nak sampai lambat. Sampai apa? 194. Ha. Tolong ready awal-awal ya. Bila nak tanya, dah tahu dah. Jangan, sekejap ya Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Tunjuk. Mana pensel entah mana? Pensel? Pensel mana? Kan tengah tahsin ni. Okey, ni. Ha.
ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والهدي وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون فقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين وقتلوهم حيث تقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين فإن تهوا فإن الله غفور رحيم وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن تهوا فلا عدوان إلا على الظالمين الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. Okay, baik. Rais. Okay, terima kasih. Assalamualaikum. Selamat cuti. Ayat 132. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa wassa biha Ibrahim banihi wa Ya'qubu ya bani ya inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Terima kasih. Untuk naik cuti insyaAllah. 133 sampai 135. Silakan insyaAllah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أم كنتم شهداء حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعد قالوا Mimba'di tu kat situ boleh berhenti ya. Mimba'di. Berhenti kat situ. Tanda. Mana pensel entah tanda kat situ. Buat slash.
Sebab palang kat situ. Mim ba'di. Okay, berhenti kat situ terus. Qalu. Mim ba'di. Qalu na'budu ilahaka wa ilaha aba'ika aka Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu wahida. Boleh berhenti kat wahida. Ilahan wahida. Ilahan wahida. Wa nahnu lahu muslimun. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tus'aluna am wa la tus'aluna na'am ma kanu ya'malun wa qalu kunu hudan aw nasara aw nasara hudan aw nasara tahtadun tahtadun bal milla tahtadun qul bal milla qul bal millata ibrahim ha hanifa wa ma kana minal musyrikin. Okay, terima kasih. Assalamualaikum. Okay, Izzat Elmi. Assalamualaikum Ustaz. Ayat 207 209 hingga 210. Silakan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'in zalaltum min ba'di ma ja'atkumul bayyinatu fa'lamu. Fa'lamu annallaha azizun. Panjang sikit. Fa'lamu annallaha azizun hakim. Azizun hakim. Hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu fi zulalim minal ghamami wal malaikati wa qudiyal amr. Wal malaikatu. Wal malaikatu wa qudiyal amr. Wa ila Allahi turja'ul umur. Ayat esok 2.11 hingga sampai habis. Silakan. Sampai 2.15. Salbani Israel kam ataina. Ada pensel ada. Pensel. Ya, habis. Nanti kalau anak tegur bulat. Yang lain sekali ya. Kalau anak tegur tu bulat supaya nanti bila baca tu tak salah lagi. Ha, ini anak tengok anak dah tegur dah ayat tu pun salah lagi. Kalau anda tegur tu bulat kat situ. Nanti waktu baca jangan salah lagi. Waktu kiraah nanti jangan salah. Faham? Okay, silakan. Salbani Israel kam atainahum min ayatin bayna. Wa man yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'atuhum. Fa inna Allaha shadidul iqab. Zuyyina lil ladzina kafaru al hayatud dunya wa yasharuna minal ladzina amanu wal ladzina taqaw fawqahum yawmal qiyamah wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Hisab, kola-kola. Hisab. Kanan nasu ummatan wahidatan faba'asallahu nabiyyina. Unnabiyyina mubashirin. Wa munzirina wa muzirina wa az
أنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذن الله بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب كان هو قريب هي قريب ألا إن نصر الله هي قريب ألا إن نصر الله قريب إن نصر الله قريب. Mana ada hu, tak ada hu pun. Anak tegur dua kali dah. Bulat kat situ lah. Anak tegur, anak bulat tak kat situ? Anak pesan kalau anak tegur bulat. Jangan salah lagi. Ha, dua kali salah memang ni lah. Sekali lagi. Ala inna nasrallahi qarib. Yas'alunaka maza yufikun. قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وابن السبيل انت bulat tak ni kalau nak tegur السبيل. Ni anak tegur tu انت bulat ke tak ha ulang واليتامى والمساكين وابن السبيل واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. Okay, baik. Terima kasih. Assalamualaikum. Barakallahu alim. Okay, Iskandar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون صدق الله العظيم إن شاء الله العظيم untuk esok untuk minggu depan untuk nak cuti insyaAllah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا
Rafa'na fawqakumut tur. Khudhu ma atainakum. Atainakum bikuwatin wasma. Entah macam apa ni. Wasma ma tu panjang kenapa panjangnya? Wasma'u. Wasma'u. Entah bulat tak tu? Wasma'u. Anda tegur tu entah bulat tak? Wasma'u. Qalu. Hey, ulang balik. Khuzuma. Ya. Khuzuma atainakum. Ah, panjang dua harakat. Khuzuma atainakum biquwwatin wasma'u. Qalu sami'na wa asaina. Kenapa lah berhenti macam tu? Baca je lah laju sikit. Qalu sami'na wa asaina wa ushribu. Dah jahat 6 kot. Qalu sami'na wa asaina wa ushribu fi kulubihim. Kenapa berhenti kat situ? Kenapa? Fi kulubihim. Qalu sami'na wa asaina wa ushribu fi kulubihimul ijla bi kufrihim. Qalu sami'na wa asaina wa ushribu fi kulubihim. Fi panjang dua rakaat. Fi kulubihimul. Fi kulubihimul ijla. Ijla bi kufrihim. Kul bi sama ya'murukum bihi imanukum yang kuntum mu'minin. Sadaqallahu alim. Okay, Fawaz. Ayat 96. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walatajidannahum ahrasan nasi ala hayatin wa minal ladzina asyraku. Dah. Habis. Siapa habis? Soleh. Yelah, cepatlah. Ya waddu ahaduhum law ya'ammar. Law ya'ammar. You, bukan ya. Law yu'ammaru alfasanatin wa ma huwa bimuzahzihi minal azabi an yu'ammar. Wallahu basirun bima ya'malun. Surakallahu al-Azim. Surakallahu al-Azim. Okay, ni Bukhari. Ayat 153. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina. Ya panjang. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-shalah. Innallaha ma'as-sabirin. So esok untuk cuti ayat 194 hingga 195. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Wala taqulu liman yuk
قتلوا في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا يستشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال okay, ambil balik. ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Okay, baik. Surah Allah Al-Azim. Amal Qayyum. Okay, Ustaz. Ayat 97. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbik. Ayat 97 sampai habis. Ambil balik daripada fa'innahu ya. Waktu tasmiyah nanti fa'innahu nazzalahu. Bi'ismillahi musaddiqalima baina yadaiha wa yadaihi bukan yadaiha. Yadaihi wa hudan. Wabush lil mu'minin. Sadaqallah lalim. Satu ayat lagi lah. Cuti seminggu kan. Cuti 9 hari. Satu ayat lagi. Sampai 98. Mangkana adu walillah. Lillahi wa rusulihi wajibril. Kau nak berhenti kat situ? Wajibril. Okay, ambil balik. Wajibril wa mikala fa inna allaha a'adul lil kafirin. Okay, baik. Subhanallah. Nazim. Okay, baik. Terima kasih. Selamat cuti. Kisah Amanda. Bihima. Semalam dah tegur. Semalam bulat tak dekat situ? Tak dengar lah. Kuat sikit. Bihima.
من البينات dah suara slow, tak nampak muka pula. Lepas tu baca macam ni pula. Ulaika yal'anuhumullahu. Nanti pastikan kamera tu nampak muka inti, ya. Jangan kabur-kabur macam ni. Yang ni anak tasmik siapa? Tasmik kamera ke tasmik inti? Ali dah pesan. Bacalah. Tunggu apa lagi? Tak dengar lah. Kuatlah sikit. وَبَيَّنُوا فَأُولَئِكَ أَتُوبُ عَلَيْهِمْ وَأَنَا التَّوَّابُ الرَّحِيمُ إِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا وَمَاتُوا وَهُمْ كُفَّارٌ أُولَئِكَ عَلَيْهِمْ لَعْنَةُ اللَّهِ وَالْمَلَائِكَةِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ. Nanti tengok balik rakaman, ya. Muka anti macam mana? Okey, baik. Lepas tu dengar juga bacaan tu macam mana. Okey, baik. Terima kasih. Assalamualaikum. Okey, Aulat Madia. Ayat 129. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana wa ba'ats fihim rasulan minhum nitlu alaihim ayat. Wa yu'allimuhumul kitaba yatlunahu. ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. Okay, baik. Untuk naik cuti, insyaAllah. Untuk ini ayat 130 sampai 31. Silakan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsah. Boleh berhenti ke? Boleh. Walaqad istaghnahu. Walaqad istaghnahu. Ainahu fid dunya wa innahu fil akhirati laminas salihin. Wa iz qala lahu. Tak ada wa. Iz qala lahu rabbu. Iz qala lahu rabbu aslim. Qala aslim.
لم تولي تولي رب تولي ربي العالمين. Okay, baik. Subhanallah al-azim. Terima kasih. Assalamualaikum. Selamat bercuti. Okay, Nur Nabiha. Okay. Ya, Waalaikumsalam. Terima kasih. Silakan, insyaAllah. 11-16. Ya, silakan, insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa iza kila lakum la tufsidu lil'ardi qalu innama nahnu muslihun. Nah. Pejam mata. Wa ala minakum na wala illa yashkurun. Wa'idha lakulazi. Wa'idha qila la'um. Enti ulang ke tak sebenarnya ni? Ulang. Haa, betul? Wa'idha qila la'um. La tufsidu. Wa'idha qila la'um. Aminu. Amanana. Kudu. Ayuminu kama. Amanatu paha. Ala innahum humul mufsidu. Ala innahum humus sufaha. Ala innahum humul mufsidu sufaha. Wa la illa yastamun. Wa idha lakul ladhina amanu. قالوا آمنا وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا قالوا إلى شياطينهم قالوا إنما إنما نحن مستهزئون. إنما نحن مستهزئون. الله يس. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم. أولئك الذين اشتروا أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. Okey, baik. Subhanallah al-azim. Naik cuti nanti 20 September 2021. Dengar baik-baik Nana cakap ni. Nanti jangan lupa pula. Dengar tak Nana cakap ni? Dengar. Okey, baik. Dengar baik-baik ya. Naik cuti nanti hari Isnin 20 September 2021. InsyaAllah. Nana nak dengar ayat 1 sampai ayat 24. Faham? Faham. Nana nak dengar ayat 1 sampai ayat 24. Faham? Okey. Nah, jangan okey. Mana insya-Allah nanti tu? Insya-Allah. Okey ya. Ha? Hari Isnin 20 September 2021. Naik cuti lah ya. Naik cuti nanti cuti 9 hari ni. Nanti dengar ni nak cakap ni. Cuti berapa hari? 9 hari cuti ni elakkan main-main. Ya, elakkan berehat banyak. Pulang betul-betul. Nanti dah banyak sangat berehat ni. Nanti dah banyak tak masuk kelas. Ya, enti dah banyak sangat-sangat berehat, dah banyak sangat tak masuk kelas. So pastikan naik cuti nanti dah boleh tasmik lebih baik daripada sebelum ni. Faham? Faham. Jangan faham je buat. Okey. Ha, ya, naik cuti nanti anda dengar ayat 1 sampai ayat berapa?
Ayat 1 sampai ayat 24. Ayat 1 sampai ayat 24 ya. Pastikan kalau boleh jangan ada salah. Lancar. Bacaan tu lebih baik daripada sebelum cuti. Faham? Bacaan itu lebih baik daripada sebelum cuti. Cuti ya. Ha, so kurangkan. Kurangkan rehat. Kurangkan main. Ya, kurangkan tengok-tengoklah cerita apa mengarut tu. Jangan tengok dah kalau boleh. Fokus ulang Quran. Fokus tengok Quran ni. Ulang hafal. Baca balik. Nanti faham tak ni? Faham. Ha, ingat. Nanti hafal-hafal jangan tinggal-tinggal. Kalau tinggal, dah lah hafal penat. Penat tak hafal? Penat. Habis tu, nanti tinggalkan. Ha, dah penat-penat ngafal, kemudian tinggalkan. Bila kita tinggalkan, dia pun tinggal kalau kita. Kalau kita tinggalkan Quran ni, tak ulang, tak baca, tak tengok. Quran pun tak naklah, tak naklah dekat kita. Dia pun larilah. Faham tak ni anak cakap ni? Faham. Ha, faham, faham, faham. Pastikan naik cuti ni bacaan lebih baik. Jangan nanti naik cuti, baca macam ni. Masa, masa, masa luhum, masa, masa luhum. Anak tak nak macam tu naik cuti, faham? Faham. Ha, setiap hari baca. Setiap hari bacalah 100 kali ke, 200 kali ke, sejuta ke pun tak ada masalah. Okey, ayat 1 sampai 24 ni. Faham? Faham. Ha, bukan setakat baca. Ulang juga. Ingatkan juga. Kalau setakat baca je, susah juga. Kena ingatkan juga. Faham ya? Faham. Ha, buat ni jangan jangan ni je. Jangan faham-faham je. Buat juga ya, insyaAllah. Okey. Okay. Ha, jangan seronok sangat. Yeay, aku cuti. No. Quran ni tak ada cuti-cuti. Kalau entah cuti kerana Quran ni, dia pun seronok lah. Ha. Faham tak ni anda cakap ni? Faham. Ha, so, buat yang terbaik. Pastikan naik cuti lebih baik daripada sebelum cuti. Ya? Nanti dah besar dah. Jangan main-main dah. Cukup-cukup dah stop main. Ulang Quran tu. Okay? Nak main boleh. Tak masalah. Anda tak ada marah. Nak main, silakan. Ha, duk main ni pula, background pula. Orang tengah cakap main background pula. Tak fokus ni anda cakap ni. Nanti bukan dengar pun anda cakap. Ha, cukup-cukup lah main tu. Orang tengah cakap boleh main background pula. Aduh, macam mana lah nanti ni. Lepas tu nanti nak cuti masuk kelas pukul berapa? Hmm? Nak cuti ni masuk kelas pukul berapa? Pukul 8.40. Ha, 8.40. Tadi enti masuk lambat. Anda tengok je masa. Mana budak ni tak masuk-masuk? Kenapa tak masuk 8.40? Tadi saya selalunya kalau ngaji saya guna telefon untuk minta dia. Tapi saya tengah solat, so saya kena tunggu. Okay, baik. Okay, itu sahaja daripada Ana. Ya, Ana minta maaf sangat kalau ada salah dan silap. Cuma pastikan naik cuti ni jangan berubahlah, ubahlah perangai nanti tu ya. Jangan tak masuk kelas lagi. Faham? Faham. Ha, kelas sana ni open, buka je. Kalau nanti tak masuk, rugilah nanti ya. Hmm. Okay. Ingat ya, jangan cuti-cuti lagi dah. Stop. Ni Allah dah bagi cuti 9 hari ni. Ha, dah jangan cuti dah lepas ni. Fokus betul-betul ulang. Ya? Jangan cuti ulang. Cuti sekolah je. Sekolah je cuti. Tapi ulang tak boleh cuti. Faham? Faham. Itu sahaja daripada Ana. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.